Dah elok yang selalu sebut. Elok apa lagi? Apa? Kalau ke kalau marah ke. Sudah ngem kuring. Kak Rus. Oh, Kak Rus. Kak Rus. Syok. Sangka apa ya, Kak? Akak. Tapi Kak Rus. Kata Akak. Akak, mana Akak ni? Okay. Kaya, mana ayam goreng? Mana ayam goreng? Akak. Ayam goreng. Kak. Kak, mana ayam goreng? Kak masak apa hari ni kan dia kan? Banyak lagi. Alah, saya nampak macam apa ni. Kak masak apa hari ni? Kak masak apa hari ni? Okay, cuba tak yang bukan suara pipin. Kak masak apa hari ni? Suara Sheila. Tak, suara biasa, suara biasa. Suara bukan Upi Ben. Akak Dah automatic kan? Automatic, okay.